Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang kepada semua penonton, rakan-rakan dealer Publigo daripada seluruh Malaysia dalam members dalam grup Publigo Dealer Training dan juga dalam PG 1 million weekly meeting. Okay. Saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ikuti kita punya FB Live malam ni. Jadi pertama sekali saya nak minta feedback dulu daripada tuan-tuan dan puan-puan. Macam mana audio dan juga video saya clear atau tak. Okey, dan dan kemudian saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan share. Tuan-tuan dan puan-puan follow daripada mana? Saya follow daripada Jitra hari ini tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh komen. Siapa yang ada dekat FB tu boleh komen. Semua follow daripada mana? Okey. Saya check dulu ya FB. Okay, ada. Okay, saya dah fahamkan malam ni kita follow daripada YouTube. Okay, tak apa. Pertama kali saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan dan puan yang join pada malam ni. Kemudian saya ucapkan terima kasih kepada kita punya presiden PG Business School iaitu Tuan Shukur Hashim yang mengasaskan kita punya PG Business School. Kemudian malam ni tuan-tuan, tagging, sila tagging ataupun inform kepada rakan dealer masing-masing supaya join kita punya FB Live malam ni, kerana malam ni kita ada special, sesi special untuk perkongsian daripada tetamu istimewa kita malam ni. Okay,
Okey, tuan-tuan, sebelum tu saya nak perkenalkan diri dulu siapa saya. Bagi yang dah lama mungkin kenal, tapi saya tahu ada dealer-dealer yang baru yang bersemangat nak buat bisnes public gold, dealer public gold yang baru. Jadi saya perkenalkan dulu sebersikit. Nama saya Abdul Rahman Al-Amin bin Ismail. Saya adalah dealer public gold lah. Saya jadi dealer public gold sejak tahun Disember 2016 lah. Dan sekarang dari sudut bisnes, saya adalah star founder master dealer lah dalam public gold. Okey. Dan status sebagai dari sudut kerjaya lah, saya belum bekerja lah. Status saya sekarang adalah mahasiswa di tahun akhir. Sekarang saya dalam proses nak masuk internship lah. Okey, tuan-tuan, saya nak cerita sikit journey saya dalam public gold, tuan-tuan. Pertama sekali saya ucapkan tahniah semua dealer yang dah follow kita punya PG Business School dari awal ditubuhkan. Kita dah mungkin sebulan lebih dan semua dah follow sistem topik. Jadi saya nak bagi tahu sikit kenapa. Pertama sekali saya ucapkan tahniah siapa yang follow, dan seterusnya saya nak remind kenapa kita pentingnya training yang kita join sebagai dealer public gold. Yang pertama adalah tuan-tuan, supaya kita nak belajar, tuan-tuan. Kita nak belajar daripada mereka yang expert. Okey, dan kita selain daripada belajar, tuan-tuan, kita dalam bisnes ni, tuan-tuan, sebenarnya training ni adalah yang pertama untuk kita mengubah mindset kita, iaitu mengubah diri kita, dan kita nak belajar skills daripada orang-orang yang expert dalam industri. Kemudian tuan-tuan, selain daripada tu, apa faedah tuan-tuan join training ni adalah tuan-tuan boleh associate, mingle around, bergaul dengan rakan-rakan dealer lain yang kita ada sama mindset dan sama dream, tuan-tuan, dengan public gold. Di tempat kita belajar ataupun di tempat kerja mungkin tak ada rakan-rakan lain, tak ada sama mindset kita, tapi bila kita selalu join training, kita kenal dengan dealer public gold yang lain, masing-masing ada target nak jadi master dealer, mempunyai impian yang sama, dari situlah kita boleh bergaul dan kita dapatkan semangat. Okey, saya tahu dalam bisnes mungkin ada fasa up and down, tuan-tuan akan rasa remas sangat. Jadi tuan-tuan kena join selalu training. Okey. Saya secara peribadi, tuan-tuan, saya mula join training ni sejak 4 tahun yang lalu, iaitu ketika Disember 2016. Okey, saya join dan saya join berkali-kali, tuan-tuan. Dulu kita ada training yang kita berbayar sebanyak 3 ke 4 gram. Habis kita 600 ke 800. Saya join berulang-ulang kali, tuan-tuan. Okey, kenapa kena join berulang-ulang kali? Yang pertama adalah kita untuk dapatkan knowledge. Yang kedua adalah supaya kita dapat kefahaman yang berbeza. Tuan-tuan join kali pertama, mungkin saya percaya tuan-tuan, setiap kali tuan-tuan join yang kali pertama, mungkin tuan-tuan takkan faham everything lah. Bila tuan-tuan join kali kedua, tuan-tuan akan dapat ilmu yang baru dan tuan-tuan akan dapat kefahaman yang baru. Contohnya tuan-tuan, mungkin tuan-tuan join kali pertama, tuan-tuan akan ada misunderstanding lah. Contohnya dulu saya join JLT. JLT ni core training lah. Mentor cakap, kalau nak beli emas ni, emas tak ada pendapatan. Emas tak ada pendapatan dan tak boleh buat tak boleh dapat income dengan simpanan emas. Saya tak faham, tuan-tuan. Habis tu kenapa saya join training ni kalau emas tak ada pendapatan? Rupanya maksud mentor adalah simpanan dan peluang emas tu tak ada pendapatan. Kalau nak ada pendapatan, kena buat bisnes emas. Jadi saya join kali dua, saya dapat kefahaman baru. Saya join kali ketiga, saya dapat kefahaman baru. Dan sampai bila saya join training, tuan-tuan? Sampai saya jadi speaker, dan saya jadi komiti dan saya jadi speaker pada training tu. Okay, dalam tim kami sekarang saya adalah salah seorang speaker lah. Okay, saya seorang ni adalah speaker, tuan-tuan. Dan tuan-tuan, fasa dan proses dalam bina bisnes ni bukan satu overnight success lah. Okay, tuan-tuan mungkin sebelum ni tuan-tuan dah pernah nampak posting saya ada inspired dengan saya sebab saya pesara mahasiswa, ataupun mungkin tuan-tuan ada sebab saya dah sukses waktu mahasiswa. Ini mesti cepat ni buat bisnes ni, dah student dah boleh dapat master dealer. Tapi tuan-tuan tak tahu jenis saya. Saya mula public gold sejak tahun 2016. Keuntungan saya sebab saya tahu public gold semasa saya seawal usia 18 tahun. Jadi munasabah lah saya sekarang dah status founder master dealer. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, saya join training ini berulang-ulang kali tanpa ada result, tuan-tuan. 3 tahun, tuan-tuan. Saya join training beratus-ratus, bahkan beribu saya habiskan duit untuk join training supaya saya punya mindset berubah dan ilmu saya bertambah. Akhir sekali barulah tahun 2020 ni lah baru saya dapat status, naik status founder master dealer, kemudian status staff founder master dealer. Jadi tuan-tuan, malam ni kita bertuah sebab sesi kali ni kita PG Business School akan adakan sesi dipanggil sebagai Sapphire Night Sharing ataupun founder council members. Sapphire Night Sharing ni adalah tuan-tuan sharing daripada mereka yang sudah capai, mereka yang successful dalam public gold dan sudah capai status Sapphire, tuan-tuan. Sapphire Master Dealer. Sapphire maksudnya Master Dealer yang melahirkan sekurang-kurangnya 12 founders Master Dealer di bawahnya.
Dan masing-masing founder Master Dealer 12 tu ada group sales banyak 1 juta. Okay. Master Dealer yang capai status Ruby Master Dealer ke atas dipanggil sebagai Founder Council Members. Sekarang PG tubuhkan Founder Council Members, maksudnya members founder council member ni sebenarnya adalah sahabat baik Datuk lah, business partner yang sebetul-betulnya business partner. Dan sekarang ni dalam PG tuan-tuan, founder council members hanya ada 2 orang, iaitu Maha Guru Tuan Syukur Hashim. Dan sekarang ni malam ni kita bawakan satu lagi members dalam founder council member, iaitu Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i. Jadi saya perkenalkan diri sikit. Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i ni adalah mentor saya. Saya kenal, ini kali kedua saya jadi moderator atau MC pada speaker beliau. Kali pertama adalah sekitar 4 tahun yang lalu, Disember. Saya cari tadi, Disember 2017. Waktu tu saya sebagai seorang MC, speaker pun belum tuan-tuan. Tak ada ilmu, tapi saya jadi MC je tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, maksudnya tuan-tuan, ini adalah future tuan-tuan. Kalau tuan-tuan betul-betul join training, dan tuan-tuan attach dengan mentor, one day tuan-tuan akan jadi somebody in the system. Jadi saya perkenalkan sikit pada data tentang tuan-tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i. Beliau sekarang ni ada sudut title adalah Sapphire, 5-star founder Master Dealer tuan-tuan. Dan customer base beliau sekarang adalah lebih 5,000 customer base. Dan empire beliau sekarang ni tuan-tuan adalah sebanyak lebih 120,000 penyimpan emas dalam network beliau tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan, beliau sudah melahirkan lebih 12 founder Master Dealer group, dan juga direct Master Dealer di bawah beliau ada lebih 20 orang, dan juga total Master Dealer di bawah network beliau sekarang ni dah lebih 70. Maksudnya tuan-tuan, beliau bukan calang-calang lah, ini adalah champion tuan-tuan, champion of the champions dalam public goal. Jadi tuan-tuan, tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kita punya pentas malam ni kepada kita punya tetamu istimewa, Sapphire, the fastest growing Sapphire 5 star founder Master Dealer, Tuan Zulkifli Syafi'i. Yang sekarang hormatnya disediakan Tuan Zul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Muda MC, Cik Abdul Rahman, upcoming double star FMD. Yang saya hormati best of the best sifu dalam public goal, Cik Syukur Hashim. Komiti pada malam ni, dan tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian yang ikuti di seluruh dunia, especially di Malaysia, di Singapore, Indonesia dan Brunei. Tahniah tuan-tuan dan puan yang join training pada malam ni. Hari ni bukan tentang training lah, saya rasa hari ni saya bercerita tentang saya. Okay. Sharing saya tentang perjalanan saya dengan public goal. Tuan-tuan, kalau nak dengar cerita yang excited, dia kena dengar cerita daripada MD baru tuan-tuan, FMD baru. Tuan-tuan akan dapat excitement. Tapi kalau yang dah lama dalam bisnes macam saya, Encik Syukur Hashim, kita pengalaman banyak lah. Belajar, tuan-tuan boleh dapat dapat ilmu yang banyak lah. Okay. Tapi saya malam ni lebih kepada sharing lah. Okay. Tuan-tuan dan puan, ini adalah PG Business School. Ini adalah apa idea Datuk lah, nak wujudkan satu sekolah, universiti untuk melahirkan dealer-dealer public goal yang berkualiti. Sebab pengalaman tuan-tuan, pengalaman kita tengok public goal hari ini, apa yang terjadi pada hari ini tuan-tuan, dealer public goal hari ini adalah apa yang dibina dulu, bermula tahun 2016. 2016 lah tahun bermulanya, sebenarnya bukan 2016, akhir 2015. Bermulanya Datuk serius nak melihat public goal, dealer ni ada education yang betul. Okay. Tapi malam ni saya nak cerita perjalanan saya dengan public goal. Okay. Mungkin sebahagian tuan-tuan dan puan dah tahu, saya bermula tahun 2010 sebagai penyimpan emas. Waktu tu semua orang fenomena lah, semua orang mencari emas lah. Dan harga emas boleh dikatakan sentiasa naik lah. Orang tak percaya harga emas akan turun. Bukan sahaja long term tuan-tuan, short term pun dia naik tuan-tuan.
beli sekarang jual 6 bulan akan datang, untung. Tuan-tuan boleh tengok graf harga emas dunia. Okay, tahun 2010 saya beli emas. Waktu tu saya ada saving lah. Banyaklah. Banyak bagi saya pada waktu tu lah. Tapi saving saya banyak saya simpan dalam tabung haji lah pada waktu tu. Okay, saya mencari satu, saya rasa macam saya faham lah sedikit sebanyak tentang ekonomi dan saya rasa simpan duit ni tak secure. Nilai kekayaan kita tu boleh hilang. Saya tahu sedikit sebanyak benda tu lah. Tapi bila saya belajar tentang emas, saya mencari tentang emas, saya jumpa blog jutawanemas.com yang ditulis oleh guru kita lah, Encik Syukur Hashim. Jadi saya baca tuan-tuan, saya baca khatam. Encik Syukur Hashim di blog jutawanemas.com tu dia ada tulis artikel terdahulu. Artikel terdahulu tu saya baca habis. Dan Encik Syukur ada jual e-book Menyingkap Rahsia Pelaburan Emas. Buku yang tuan-tuan beli harga berapa ringgit tu sekarang ni, tak sampai RM50 waktu tu. Saya beli RM80, hanya e-book, tak ada buku fizikal. Sekarang ni Cik Syukur bagi buku lagi, e-book lagi, baiknya Cik Syukur. Okay. Waktu tu saya e-book saja. Tapi waktu tu, itulah sumber kita nak belajar tentang emas. Tak ada. Tak ada sumber utama, memang jutawanemas.com je tuan-tuan. Kedai emas pun cari, di kedai buku pun cari buku tentang emas pun tak ada. Okay, jadi saya beli buku Cik Syukur, saya khatam dan saya faham tu. Okay, saya terus bermula tuan-tuan. Waktu saya faham tu tuan-tuan, duit saya fikir asal duit jadi emas. Asal duit jadi emas dan saya rasa duit saya tu selamat. Bukan sangat tentang beli harga rendah jual harga tinggi. Okay. Okay, bila saya beli emas public gold, saya terus belajar lah. Belajar dan waktu tu saya dah menulis blog saya muhammadzulkifli.com. muhammadzulkifli.com saya bermula tahun 2008. Saya join public gold 2010. Saya dah menulis 2 tahun di muhammadzulkifli.com. Jadi bila saya faham tentang emas, saya fikir dan saya telah dah mula menulis tentang keuangan. Saya nak bagi inspirasi kepada masyarakat bagaimana kita, especially orang muda, macam mana kita boleh hidup senang tanpa hutang. Saya bebas hutang tahun 2007, 2008 saya mula menulis, saya mula buka blog. Sebelum tu saya dah mula menulis, tapi saya banyak menulis dalam Yahoo Group. Hantar-hantar, kawan-kawan saya cakap, saya punya penulisan ni bagus, kenapa tulis di Yahoo Group? Why not tulis dekat blog? At least artikel tu tak hilang, saya fikir-fikir betul juga baik saya tulis dekat blog. Cuma saya takut kalau aku tulis dekat blog, nanti semua seluruh dunia orang boleh baca artikel saya. Takut, aku bukan pakar pun. Tapi tak apalah, saya fikir tak apalah, saya tulis untuk simpanan saya dan bacaan kawan-kawan yang terdekat dengan saya. Follower saya pertama ialah kawan-kawan universiti. Okay. Atas dasar ada ilmu saya kena sampaikan. Jadi saya niat atas dasar balighu anni walau ayah, Nabi sebut, sampaikan ilmu tu daripada aku, Nabi sebut, walaupun satu ayat. Jadi maksudnya kita tahu sikit sampai sikit. Jadi saya mula menulislah tuan-tuan di blog muhammadzulkifli.com tentang emas. Masa saya beli yang pertama tu, saya dah layak jadi dealer. Tapi saya tak nak jadi dealer sebenarnya. Saya hanya nak dapat insentif atas belian saya sendiri je. Sebab waktu tu saya dah ada bisnes. Dan saya tengok insentif public gold ni tak menarik. 1%, 1.5, 2%. Saya rasa macam tak berbaloi lah. Dah lah, orang nak beli emas, kita kena pergi hantar. Zaman tu kena hantar, tuan-tuan. Sebab branch public gold tak banyak, tuan-tuan. Tak banyak waktu tu. Public gold pun baru 2 tahun, 3 tahun. Baru masuk tahun ketiga. Jadi tak ada proven track record. Saya fikir kenapa saya nak buat bisnes public gold yang belum proven lagi. Jadi saya tak nak buat bisnes public gold. Tapi saya tahu emas ni bagus. Dan saya rasa satu tanggungjawab, saya kena cerita kepada orang lain tentang bagusnya simpanan emas. Jadi saya tulis di blog saya muhammadzulkifli.com. Dah ada dah sedikit follower waktu tu. Jadi saya tulis dari perspektif saya, bukan sebagai seorang dealer. Sebagai seorang yang rasa ilmu ni mesti disampaikan. Cik Syukur pun menulis blog jutawanemas.com pun bermula macam tu. Bukan sebagai seorang dealer. Sebagai nak sampaikan ilmu je.
Cik Syukur lagi dahsyat lah. Sampaikan seminar pun belum jadi dealer lagi. Masa Cik Syukur sampaikan seminar bersama Pak Bigo pun belum jadi dealer. Maksudnya, semangat Cik Syukur tu untuk menyampaikan ilmu. Bayangkan tuan-tuan, sampaikan seminar, orang ramai-ramai beli, Cik Syukur tak dibayar. Jadi saya fikir, okay, saya menulis, waktu tu saya dah dapat feedback, ramai, ada orang nak membeli emas. Tapi saya tak nak buat bisnes public gold sebab saya dah ada bisnes lain. Saya dah ada bisnes lain. Saya rasa saya memang betul-betul fokus bisnes tu. Dan saya percaya kalau saya buat pun saya boleh berjaya macam saya berjaya dalam bisnes public gold ni hari ni. Sebab saya dah lama bisnes tu dan saya nampak dah jalan dia dan saya betul-betul fokus. Duit buat duit tak banyak lagi tuan-tuan, baru sikit je, 1000, saya ingat 1000 lebih. Tapi saya dah nampak dah, saya tahu. Sebab saya dah lama dalam bisnes ni, saya dah ada ilmu, saya tahu growth tu akan berlaku, exponential growth tu akan terjadi. Saya tahu. Jadi saya pun, tapi okay, bila orang nak beli emas, waktu tu saya cakap, kalau nak beli emas, pergi cari dealer public gold. Saya bagi ilmu, nak beli, beli dengan dealer. Okay, tapi tuan-tuan, bila orang dah percaya pada kita, bila kita pass kepada orang lain, dia kesian tuan-tuan, dia teraba-raba nanti. Follower saya, bila saya cakap simpan emas bagus, tapi nak beli pergi cari dealer lain. Dan banyak dealer, majority dealer, dia tak bagi ilmu yang betul. Dia bukan, majority dealer, dia tak ada ilmu yang betul. Yang kedua, dia tak bagi nasihat yang betul. Satu, tak ada ilmu. Yang kedua, tak bagi nasihat yang betul. Semua nak fikir jual je. Jadi, waktu tu, macam-macam teknik pelaburan emas yang keluar. Macam-macam. Buat loan, beli emas, beli pajak, beli pajak. Saya memang orang bidang kewangan. Saya memang accountant dan saya memang kira pada tu. Saya memang kira. Pajak, kos pajak, semua saya tengok, salah kiraan kos pajak. Jadi saya tulis apa yang saya fikir betul, saya tulis. Saya bagi guidance. Okey, akhir sekali saya fikir, kalau macam tu, aku dah tulis, orang dah semangat nak beli emas, tapi tak tahu nak beli kat mana. Aku jadi dealer lah, saya ambil tanggungjawab. Aku jadi dealer lah. Waktu tu yang nak beli, yang dekat-dekat tu, boleh lah saya layankan. Waktu tu ada yang nak kena jumpa, ada yang saya nak kena hantar emas. Tapi agak mengganggu jugalah saya rasa. Mengganggu saya kerja lagi, saya ada bisnes lain lagi. Saya nak buat public goal lagi. Jadi saya fikir apa? Okey, macam ni. Saya apa kata, saya pandaikan customer macam mana, saya pandai. Jadi saya tak payah, dia pandai, dia boleh beli sendiri. Jadi saya pandaikan customer supaya dia boleh beli sendiri sebagaimana saya boleh beli sendiri. Saya tak payah hantar emas. Kecuali yang duduk jauh-jauh dulu ada yang nak kena post lah dulu. Sebab branch tak banyak, JIT pun tak ada nak kena post. Jadi saya ajar, jadi saya recruit, saya register tuan-tuan. Register sebab saya tak nak buat public goal, sebab tu saya register. Saya tak nak spend masa yang banyak dengan buat bisnes public goal, sebab saya kerja lagi, ada bisnes lagi dan saya aktivis dalam masyarakat lagi. Saya ada dua tadika, mengurus tadika Islam, dua lagi saya pengurusi. Saya memang sibuk, anak pula ramai. Bayangkan sibuk, sibuk gila waktu tu. Okey, tapi tuan-tuan, makin lama, okey. Saya register tu banyak tuan-tuan. Sampai public goal notice, ini dia dianggap raising star. Maksud bintang yang sedang menyelah waktu tu. Jadi Mr. Kenneth adalah buat appointment dengan saya. Saya tak kenal lagi siapa Mr. Kenneth ni, siapa pula bapak ni. Jumpa dekat Old Town, dekat dengan Public Goods Sunway tu. Waktu tu ditunjuk ada 3 top 3 dealer yang tengah grow, tengah top masa ni, masa waktu tu. Saya nombor 1. Kenneth tunjuk. Yang lain tu semua saya tak kenal. Saya tak kenal. Okay. Jadi Kenneth dah tunjuk dah, okay Zul, kalau you lahirkan 100 MD, aduh, saya bukan nak buat bisnes public gold. Dia tunjuk 100 MD, dia dah cakap dah idea 100 MD tu. Tak nak. Saya balik, saya cerita kat isteri. Isteri cakap, bang, kita fokus bang, kita fokus hak bisnes kita, jangan buang masa dengan public gold. Okay, lama kelamaan tu tuan, saya dah register customer ramai. Lama-lama customer tu pandai tu. Bila pandai, dia beli sendiri. Saya rasa sales saya tak banyak. Sebab sales tak banyak tu maksudnya yang beli direct daripada saya tu tak banyak. Banyak yang mula dah beli direct dengan public goal. Tapi insentif saya makin lama makin banyak. Makin lama makin banyak. Makin lama, saya nampak ini passive income ni. Saya memang fokus passive income. Saya tak fokus buat duit banyak. Saya memang fokus passive income tuan-tuan. Buat bisnes sebelum tu pun passive income. Sebab saya nak capai financial freedom. Duit banyak apa bisnes? Apa-apa bisnes boleh buat duit banyak.
Tapi nak satu usaha yang buat sekali, tapi kita dapat hasil sampai mati, itu payah tuan-tuan. Okey, jadi saya pun, saya tengok, ish, business public gold makin naik ni, makin bagus, makin bagus. Banyak lah tuan-tuan, income saya makin banyak. Income saya daripada public gold banyak, banyak, banyak. Tapi tapi ingat eh, setahun pertama dalam buat business public gold, income tak banyak. Setahun pertama, RM200-300, adalah sesekali cecah RM1,000. Tapi average yang saya ingat RM300-200-300 macam tu lah. Saya walaupun saya dianggap sebagai fastest growing master dealer, saya bukan start terus jump. Saya ambil masa lah, ambil masa juga. Ilmu bisnes saya dah ada, saya tak payah belajar tentang ilmu bisnes. Mindset saya dah ready sebab saya dah lama dah saya build up bisnes. Diri saya tu dah ready. Suruh baca buku, saya baca buku. Suruh associate saya dah tahu dah. Saya connect associate dengan orang berjaya untuk berjaya, itu saya tahu. Macam mana saya nak jadi master dealer dulu? Macam mana tuan-tuan? Saya pergi branch public gold, Sunway. Saya akan tengok poster siapa yang qualify ke trip ke Perth. Trip pertama public gold ke Perth, Australia. Saya tengok, siapa qualify? Ramai memang situ. Saya ingat 40 orang tu. Saya tengok, lepas tu saya perhati siapa kat branch tu. Muka-muka mana yang tu ada dalam poster. Kalau muka tu ada dekat branch, saya akan pergi. Sembang-sembang. Soalan saya, kalau saya pertama sekali adab kita bila kita jumpa tu kita dengar dulu dia bercakap, lepas tu kita tumpang kalau kita boleh duduk sekali. Lama-lama sembang, tiba-tiba MD tu ajak, jom kita pergi minum. Oh, itu memang saya excited lah. Mana ada kelas training dulu? Pergilah teh tarik dulu, minum. Oh, okey. Semua persoalan saya tanyanya macam mana nak jadi master dealer? Sebab saya nak unlock yang 2% tu. Soalan saya macam mana nak jadi master dealer? Tengoklah, saya tengoklah macam mana dia orang buat, macam mana dia orang lock order, sistem dia orang saya tengok. Okay. Training memang langsung tak ada. Okay, tahun 2000, saya start 2010, tahun 2012 saya jadi master dealer. Okay, masa saya ada 30 minit. Tahun 2012 saya jadi master dealer. Waktu tu nak jadi master dealer, dia kena ada 5 priority dealer. Waktu tu, 5 priority dealer. Nak jadi priority dealer, kena beli RM100,000. Tak ada recruitment ni, kena beli RM100,000 baru boleh jadi priority dealer. Maksudnya, setahun tu, 2011 tu, 2012 tu, saya struggle tu tuan-tuan. Untuk dapat 5 orang yang beli RM100,000. Tapi akhir sekali saya dapat juga. Yang beli RM100,000. Waktu tu orang beli emas tak beli sikit-sikit. Sebab dulu orang ada duit dalam pelaburan mana pun semua beli emas lah. Sebab masa tu tak realistik. Dikira emas ni sentiasa naik tak pernah jatuh. Okay, lepas tu, lepas saya jadi master dealer tu, saya berpeluang. Datuk, apa ni, public good invite saya pergi MD forum. Jadi saya berpeluang associate dengan MD-MD lah. Waktu tu saya ni orang baru lah. Master dealer yang paling baru, newbie. Jadi, tapi saya berpeluang lah associate dengan master dealer. Cik Syukur pun tak berapa kenal lagi saya waktu tu. Sampai satu dinner tu, public go jemput saya pergi dinner. Saya lupa lah dinner apa dekat KL tu. Waktu tu yang public go jemput semua yang qualify pergi trip ke South Africa, Afrika Selatan, ke Cape Town. Jadi saya pergi satu dinner tu, event lain sebenarnya. Tapi public go kalau ada event dinner pun dia akan ajak top MD lah. Jadi saya salah seorang lah. Waktu tu lah baru Cik Syukur tanya saya, awak lah Zulkifli kan? Masa tu. Maksudnya sales saya, masa waktu tu saya dah qualify pergi South Africa. Maksudnya saya punya sales, personal sales saya dah cecah 3 juta waktu tu. Waktu tu baru Cik Syukur kenal saya lah. Waktu sebelum tu saya nak contact Cik Syukur, sangat payah. Sebab Cik Syukur, bayangkan tuan-tuan, waktu tu official speaker Cik Syukur seorang. Cik Syukur kena round satu Malaysia, 20 lebih 20 seminar, 20-21 seminar sebulan Cik Syukur seorang. Bayangkan tuan-tuan, sibuknya Cik Syukur. Jadi tak ada masa lah dia nak layan kalau zaman sekarang ni nak layan. Introducer, macam mana ni saya login website tak boleh ni? Tak ada lah. Itu soalan yang sangat bodoh untuk saya tanya Cik Syukur. Customer saya login tak boleh lah. Oh, dia salah password. Tak ada. Itu kalau saya tanya tu memang Cik Syukur, apa ni? Apa kelas ni tanya soalan macam ni? Dia level maha guru. Kita tanya soalan-soalan bodoh. Buatlah self study sikit sebelum bertanya tu. Jadi saya tak tanya Cik Syukur. Saya tak tanya.
saya dan Cik Syukur kenal saya waktu tu. Waktu dinner tu. Dan saya pun excited gila lah. Siapa tak excited? Kita dapat duduk makan semeja dengan Datuk, dengan top MD seluruh Malaysia. Saya rasa saya kecil je. Dia orang dah kenal tau, sama-sama dia orang. Saya tak kenal. Kita orang yang baru yang nak masuk sekolah, macam usaha masuk kampung tu. Dia orang dah kenal dah sama-sama. Dia orang geng. Kita, saya baru. Antaranya siapa? Haji Wazi ada masa tu. Okay, saya memang orang baru waktu tu. Jadi, okay, waktu tu, masa MD, okay. Tahun 2012 tu saya mula dijemput MD Forum. Waktu itulah saya tanya Datuk dalam satu meeting. Saya kata, Datuk, saya dah build up business dengan public goal ni. Anything happen kepada saya, apa jadi pada business saya? Yelah, bayangkan tak ada training apa. Saya tanya sendiri founders, apa jadi? Oh, dia kata, anything happen kepada you, business ni you you punya waris, boleh diwarisi. Oh, kalau keluar sendiri daripada mulut founder, daripada tu saya dah 50-50. Aku nak buat public goal betul-betul ke, nak tinggal yang lain ke, masih aku nak buat bisnes lain. Waktu saya tu saya tak fokus lagi public goal. Saya masih buat bercabang lagi. Sebab saya bayangkan public goal sangat muda, tuan-tuan. Baru berapa tahun. Tak ada proven track record. Tak ada proven track record. Okay. Jadi saya pun tak boleh dah cakap macam mana saya nak build up future dengan public goal. Tapi saya mula ada keyakinan dekat situ. Bila Datuk cakap bisnes ni boleh diwarisi. Jadi bila saya buat bisnes saya makin makin naik, saya masih lagi jadi saya fokus dalam public goal. Bisnes lain tu saya letak ke tepi sekejap. Isteri saya always remind supaya jangan spend masa yang banyak dengan public goal. Tapi saya nampak passive income saya makin meningkat. Okey, saya pun tengok bisnes public goal boleh dapat passive income jugalah, saya cakap isteri saya. Bisnes yang kita orang nak buat pun ada passive income. Jadi saya fikir-fikir, lepas tu saya tengok bisnes public goal lagi mudah. Saya boleh tulis blog. Bisnes yang saya buat dulu tak boleh tulis blog. Tak boleh, dia kena person to person. Memang contact person to person. Tak boleh kita blog ke Twitter ke Facebook, semua tak boleh. Dia tak boleh open, dia kena approach personal. Jadi saya rasa ini lagi mudah. Okay. Okay, tahun 2013 awal tahun 2013 saya fly dengan public goal lah, pergi ke South Africa. Itulah kali pertama saya dapat duduk one on one dengan saya punya mentor lah, Cik Cukur Hashim, ke Cape Town. Memang rezeki saya lah tuan-tuan. Kami flight daripada KLIA pergi ke Changi Airport, Singapore. Daripada Changi Airport kita fly ke Johannesburg. Jadi rezeki saya duduk sebelah, betul-betul sebelah Cik Cukur. Oh, mana tak excited tuan-tuan. Orang yang sifu, maha guru, tiba-tiba kita boleh duduk sebelah dia. Oh, saya rasa tak nak tidur malam tu. Dan saya lupa saya kena tidur sebab besok sampai tu pagi. Saya tak pernah travel overseas. Fly overseas tu saya tak pernah. Itu first time. Jadi saya, saya banyaklah saya tanya Cik Cukur. Cik Cukur apa perlu buat gini-gini? Oh, banyaklah. Saya banyak bertanya. Sampai esok tu dekat Johannesburg tu, sampai kat South Africa saya pening kepala. Sebab aku nak tidur. Banyak saya tanya Cik Cukur. Okay. Itulah kali pertama saya dapat soal jawab direct dengan Cik Cukur. Sebelum ni tak pernah. Jadi kalau tuan-tuan dan perempuan yang join pada malam ni dapat contact upline master dealer, tuan-tuan lagi hebatlah daripada saya sepatutnya. Peluang tuan-tuan ni lagi cerah. Tuan-tuan bukan sahaja dapat communicate dengan tuan-tuan upline master dealer, Cik Cukur pun tuan-tuan boleh communicate. Cuma bila mudah, saya selalu ingatkan, bila mudah kita selalu ambil mudah. Bila mudah kita ambil mudah dan kita tak hargai benda yang mahal. Itu hati-hati tuan-tuan . Sebab tu kita ni, sebab tu Allah selalu sebut, kita ni memang manusia ni makhluk yang payah sangat bersyukur. Bila hilang tu baru kita bersyukur. Baru kita rasa benda tu berharga. Okay. Jadi tuan-tuan, 2013 saya resign. Waktu tu saya dah tak senang hati dah bekerja. Sebab saya punya bisnes tengah grow. Dan kepala saya pun duk fokus fikir public goal lah. Pergi kerja, fikir public goal. Jadi saya resign. Saya resign tu, waktu tu income saya tu dah memang dah lepas lah. Income daripada public goal tu, passive income dah lepas lah daripada duit gaji, income gaji saya. Tapi sebenarnya faktor utama saya resign, saya tak senang hati. Saya rasa tak berkat saya bekerja. Saya bekerja tapi dalam masa yang sama saya fikir buat bisnes public goal. Fokus tu dah kurang, dah lari. Jadi saya nak resign. Awal tahun 2013 tu saya nak resign. Bos saya cakap, tunggu dulu Zul, tunggu bonus. Kebetulan tahun tu bonus saya punya company tu
Delay lah sekali sampai bulan 9. Belum keluar-keluar lagi bonus. Saya cakap tak apa, saya resign juga. Bulan 9 saya resign. Bulan 12 tu lah hari tak akhir. Bulan 12 tu saya dah tak bekerja. Bulan 12, bulan Disember 2013 saya dah tak bekerja. Sejak hari tu sampai sekarang alhamdulillah saya dah tak masuk. Tak lagi bekerja, bukan lagi seorang yang bekerja makan gaji lah. Saya memang seorang freedom, financially free sampai sekarang. Alhamdulillah. Jadi, bila saya resign tuan-tuan, jadi saya dapat buat benda yang saya happy tuan-tuan. Oh, bila kita buat benda yang kita happy, bangun buat public goal. Sampai tak nak tidur lah kalau kita buat public goal tu sebab saya happy. Dulu waktu bekerja, kalau saya sakit, saya tak sihat, terpaksa MC. Bila kita tak sihat, memang kita tak boleh fikir buat kerja, tak boleh. Kita kena MC. Tapi MC pun, bila saya MC, saya balik rumah, saya teringat public goal, saya jadi sihat tu. Okay. Jadi begitulah, bila saya resign, saya happy buat public goal. Tapi saya banyak, waktu tu banyak online je. Online, lepas tu kalau customer nak jumpa, datang rumah. Saya duduk di Damansara, Damai, waktu tu lah. Jadi 2 tahun tu saya memang buat bisnes public goal daripada rumah. Income memang waktu tu berganda-ganda tu. Waktu tu, saya walaupun dianggap baru, tapi waktu tu saya income saya sangat besar. Dan saya percaya MD-MD waktu tu dia tak percaya income saya 5 figure waktu tu. Dia ingat Azul budak baru. Lepas tu stok saya pun tak tunjuk dekat saya punya blog ke stok saya yang banyak. Dulu MD-MD memang selalu tunjuk lah, oh ambil stok banyak-banyak. Saya tak ada. Yelah saya pandaikan orang, register dia buat sendiri. Manalah saya ada simpan stok. Adalah sikit-sikit tu. Kalau customer yang dekat-dekat tu. Tapi income saya waktu tu 5 figure. 2014 tu dah 5 figure, 2015 lagi. Berganda tuan-tuan. Jadi waktu tu saya fikir, waktu tu saya tak pernah buat, okay, saya tak pernah buat seminar public goal sebelum tahun 2016. Hanya duduk rumah je tuan-tuan. Hanya duduk rumah. Bayangkan tuan-tuan, duduk rumah income RM10,000 waktu tu. Jadi waktu tu saya fikir nak buat apa lagi. Duduk rumah je lah. Tak perlu kerja, duduk rumah ada income RM10,000. Best tak? Passive income. Tak pergi kerja pun. Tulis blog memang saya happy tulis blog. Orang nak belajar, saya ajar. Datang rumah saya ajar. Memang saya happy pun. Kadang-kadang orang datang rumah, kadang-kadang saya jumpa dekat ni, dekat food court. Tapi area dekat rumah saya lah. Area dekat rumah saya. Okay. 2 tahun tuan-tuan. Okay, waktu tu belum ada lagi trainee dealer. MD-MD semua masing-masing buat hal sendiri. Belum ada lagi team-team ni belum ada. Okay, hinggalah business public goal drop. 2013, 14, 15 tu, itu era skin cepat kaya tuan-tuan. Banyak dealer public goal kena scam. Banyak. Dealer public goal buka company lain. Dealer public goal masuk join scam. Banyak yang kena. Business public goal jatuh, drop. Overall. Tapi saya tak drop tuan-tuan. Saya grow. Sebab apa tau? Saya ada scammer, saya always tunjuk apa yang betul. Saya tak cakap scammer tu salah. Pada saya apa yang betul. Jadi saya punya blog sentiasa jadi reference. Jadi lagi banyak scam, lagi banyak saya punya business. Sebab orang akan cross check. Ada yang percaya pada saya, dia follow saya. Yang tak percaya, yang tamak. Yang tamak lah selalunya. Yang tamak, yang tak sabar, dia akan pergi skin cepat kaya. Yang boleh fikir, dia join saya. Jadi still saya naik. Waktu tu kalau meeting dengan public goal, selalu kalau saya cakap, saya okay je. Azul different. Azul always different. Azul lain. Okay. Jadi waktu tu. Walaupun skin cepat kaya, tapi overall dealer public goal memang drop. Overall. Saya okay. Saya stable. Saya cukup pun stable. Saya rasa. Okay. Jadi, waktu tu lah Datuk nak buat training dealer. Bulan September 2015, Datuk panggil semua dealer public goal di Gunung Jerai. Di Gunung Jerai, ada training di Gunung Jerai. Itulah first time lah training dealer. Saya pun pergilah, saya dengan Cik Syukur, saya tumpang lah, saya tumpang kereta. Dia orang ambil saya dekat Damansara-Damai, saya tumpang. Tumpang lah pergi sana. Contoh gini, saya sebelum tu saya rasa saya nak join team master dealer ni yang ramai-ramai ni. Dulu dipanggil jerung lah, jerung. Istilah dia jerung. Sekarang ni tak ada jerung lah.
Jerung semua dah dah mati juga jerung semua. Tak ada dulu jerung. Sekarang ni dah tak ada istilah jerung. Sekarang ni mentor. Jerung lain. Jerung dia compete tau. Jerung dia makan bilih-bilih ni. Kalau pergi brunch, dia yang sabu stok dulu. Jerung lain. Okay. Jadi, saya cuma saya ada ketidakselesaan dengan jerung-jerung ni. Dalam grup-grup master dealer ni, tempat grup master dealer ni adalah tempat condemn bisnes Fabigo. Tempat komplain, condemn, kritik. Grup sampai Cik Cukup pesan lah, jangan layanlah grup tu. Grup tu adalah top master dealer tau. Maksudnya, dalam kepala master dealer ni banyak biawak tau. Banyak biawak. Bayangkan tuan-tuan, waktu tu Datuk branch Public Gold, Public Gold buka banyak branch tau waktu tu. Bila Public Gold buka banyak branch, apa tau rumours di kalangan master dealer? Oh, Public Gold buka banyak branch, Public Gold dah tak nak pakai dealer dah. Nanti branch dah banyak, ditendang kita keluar. Itu rumours di kalangan master dealer. Tengok punyalah biawak tu banyak dalam kepala tu. Besar punya biawak tu. Padahal saya buka branch banyak okeylah, mudah lagi bisnes saya, mudah lagi customer pada saya. Jadi saya ada ketidakselesaan tu. Okey. Jadi sebab tu dulu tak ada kerjasama antara master dealer, tak ada. Semua buat hal masing-masing. Dan tikam-tikam belakang ni banyak. Sailang-sailang ni memang sailang. Ada orang pergi branch tu kerja dia sailang je. Memang. Jadi bila pergi training tuan-tuan, itulah tempat MD-MD kumpul, itulah tempat MD-MD bergaduh. Waktu tu. Jadi waktu tu lah ramai orang bercakap kepada Datuk, luahan semua. Dalam tu lah MD-MD waktu tu. Tapi tengok Datuk kesungguhan waktu tu, bila saya fikir balik, waduh sedih. Datuk tunggu kita orang tau, dengan pakai smartnya, pakai dengan apa ni, blazer semua smart, tunggu kita orang sampai. Kita orang lah sampai. Punya tak respect pada Datuk, team master dealer ni. Sekarang kita tunggu Datuk datang. Dulu Datuk tunggu. Punya tak respect kepada Datuk. Okay, sampai tu okey, bila Datuk bagi peluang bercakap, semua luah keluar, semua komplain, condemn, tak puas hati lah apa semua kan. Akhir sekali Datuk bercakap, bila turn Datuk bercakap, Datuk basuh kau-kau semua master dealer. Kau-kau Datuk basuh. Lepas tu Datuk challenge semua master dealer. Okey, bagi setiap orang kena bercakap apa kelebihan Public Gold. Semua bercakap tentang kelebihan Public Gold. Saya ingat ada 40 MD waktu tu. Semua bercakap. Bila bercakap-cakap tentang kelebihan Public Gold, baru kita sedar waktu tu, Public Gold ni berbandingkan penilaian kita leading. Terlalu banyak kelebihan berbandingkan penilaian. Tapi kita asyik condemn, sampai kita tak nampak kita ni bisnes Public Gold ni sangat bagus. Sampai akhir sekali Datuk offer, okey, siapa boleh bagi tahu apa kelebihan dealer Public Gold? Kelebihan Public Gold. Datuk bagi hadiah. Satu kelebihan, satu hadiah. Sampai macam tu. Akhir sekali kita dapat kumpulkan berapa banyak kelebihan Public Gold berbanding apa yang ada dekat market. Jadi waktu itulah dealer-dealer Public Gold sedar, oh, kita ni banyak negative mindset. Saya memang tak selesa, sebab sebelum tu, saya dalam bisnes sebelum tu, saya mana ada saya condemn company saya? Tak ada. Company produk mana ada? Mana ada environment condemn ni, tak ada. Tapi dalam Public Gold waktu tu saya tak selesa. Tapi sekarang ni dah tak ada lah, sebab kita dah dedication. Sebab sebelum ni tak ada dedication. Okay, waktu tu lah training waktu tu dia handle oleh Dr. Alvin. Dr. Alvin masih lagi train staff Public Gold. Dr. Alvin cakap apa tau? Sebab waktu tu semua MD start business dia. Start. Jadi Dr. Alvin cakap apa? You all ni kalau nak grow, you all ni mesti saling bergantungan. Baru you akan pergi ke next level. Oh, waktu tu saya fikir, betul lah. Kita masing-masing buat hal sendiri. Kita tak duduk sama-sama, bekerja sama-sama untuk growth. Masing-masing bunuh sama sendiri, tikam sama-sama sendiri. Depan okey, belakang kita tikam, kawan-kawan. Jadi Dr. Alvin cakap, you all kalau bekerja sama, interdependent, you akan pergi next level. Waktu itulah saya decide, okay, saya akan bekerjasama. Kononnya semua MD akan bekerjasama lah. Waktu tu saya percaya, okay, semua akan sepakat nak bekerjasama lah. Sebab waktu tu semua setuju lah. Tapi akhir sekali saya pergi jumpa Cik Syukur. Kerjasama awal ialah saya nak bekerjasama dengan Cik Syukur dulu, sebagai saya punya guru. Waktu itulah Cik Syukur cakap, Zul, daripada you duduk kat rumah tak buat apa-apa, baik you contribute something. Saya kalau tak buat seminar pun saya ada duit banyak dalam bisnes Bapak Ikut. Contribute something. Saya fikir apa saya nak buat. Okay, Cik Syukur memang dah bagi training tentang emas.
Saya fikir Cik Cukup, okey. Saya train dealer. Macam mana nak ada income yang besar walaupun tak kerja? Waktu itulah saya buat seminar pertama dengan kerjasama Cik Cukup. Seminar rahsia dealer. Seminar rahsia dealer dulu, Cik Cukup opening. Saya akan lepas Cik Cukup opening, saya bercakap direct sampai akhir pukul 5:30 tu. Cik Cukup closing. Bayangkan dulu tuan-tuan, saya nak train dealer, saya bercakap daripada pagi sampai petang tu. Saya seorang bercakap. Waktu tu tak ada sistem training. Beberapa siri, saya ingat 5 kali, 6 kali saya buat seminar rahsia dealer. Jadi saya bekerja sama dengan Cik Cukup. Cik Cukup, seminar emas saya akan hantar saya punya customer. Ke seminar, prospect ke seminar Cik Cukup. Dealer datang hantar kat saya, biar saya train. Waktu tu lah saya ajar dream. Apa model dalam PG1 sistem hari ni, banyaknya yang banyak yang saya ajar dalam tu, saya adopt dalam PG1 sistem, saya tarik masuk dalam PG1 sistem, itulah modul kita hari ni. Sebahagiannya adalah daripada seminar rahsia dealer tu. Okay. Jadi daripada situ tuan-tuan, waktu tu saya, waktu tu bila saya dah mula kerjasama dengan Encik Syukur, dulu saya tak ada kerjasama Encik Syukur, kat masing-masing buat hal sendiri. Waktu tu tuan-tuan saya rasa happy, sebab apa? Oh, saya dah boleh bekerjasama dengan saya punya upline mentor, dengan saya punya mentor. Tuan-tuan, saya, satu kelebihan saya pada Cik Syukur, yang Cik Syukur memang tak ada lebih pada saya. Satu benda tuan-tuan. Kelebihan saya ialah saya ada Cik Syukur. Saya ada upline master dealer, saya ada upline mentor. Cik Syukur tak ada introducer tau. Cik Syukur tak ada introducer. Jadi, ini kelebihan saya. Jadi, saya boleh bekerjasama Cik Syukur untuk bangunkan saya punya business empire. Cik Syukur bantu saya untuk bangunkan saya punya business empire. Cik Syukur tak ada introducer yang bantu dia. Jadi kalau tuan-tuan ni, tuan-tuan majoriti semua bawah anda Cik Syukur, sepatutnya empire tuan-tuan lebih besar. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tahu macam mana nak bekerja sama dengan Cik Syukur. Tapi waktu tu, sebahagian master dealer, dia anggap Cik Syukur kompetitor. Bila dia anggap kompetitor, dia rugi tuan-tuan. Dia tak tahu nak leverage dia punya upline master dealer. Saya leverage tuan-tuan. Hari ni saya punya team tuan-tuan, ada 700 dealer aktif hari ni, hasil bekerjasama dengan Cik Syukur. Bukan saya buat kerja sendiri, tiba-tiba ada 700 dealer aktif, kan? Orang tak datang seminar saya tanpa Cik Syukur dulu. Orang cakap, tuan-tuan perempuan nak belajar tentang, nak pandai buat bisnes ni, belajar dengan anak buah saya. Cik Syukur endorse saya tuan-tuan. Sebab tu orang percaya pada saya, sebab tu akhirnya saya ada team sebab Cik Syukur endorse. Tapi kalau saya bekerja low ranger, saya tak akan ada team. Okay. Jadi waktu tu lah saya bekerja dengan Cik Syukur. Waktu tu, Mr. Kenneth join balik Barbie Gold. Mr. Kenneth dah bersama Barbie Gold. Lepas tu dia resign, dia pergi kerja tempat lain. Lepas tu dia datang balik Barbie Gold. Waktu dia datang balik tu lah, waktu tu saya just ni je, nak tolong-tolong Cik Syukur. Saya tak ada satu wawasan yang besar pun. Mr. Kenneth, bila dia, saya selalulah minta advice dengan Mr. Kenneth lah. Dia pengalaman dalam bisnes dia banyak, Mr. Kenneth ni. Business advice dia sangat bagus lah, Mr. Kenneth. Jadi waktu tu dia kata, dia tengok saya punya life memang betul-betul berubah tu tuan. Bayangkan daripada orang saya pendapatan kecil tu tuan. Waktu tu last income saya ingat dalam RM4,000. Bersih RM3,000 lebih tu tuan. Pergi mana-mana naik motosikal je. Duduk pun rumah flat je. Tapi dengan Public Gold, hidup saya berubah tu. Saya duduk tempat yang paling mewah sekali kat Damansara Damai. Kondo yang paling mahal. Orang lain sibuk pergi kerja, saya pagi-pagi pergi jogging. Sejak tahun 2014 tu tuan. Pergi jogging pagi-pagi, exercise, buat hal saya. Okay. Jadi kalau tuan-tuan tanya tentang financial freedom, saya tak excited sama. Jangan tanya saya sebab saya dah lama. Saya rasa macam seolah-olah semua orang macam saya. Saya rasa macam tu. Padahal orang macam saya ni nak cari satu dalam seribu pun payah. Tak kerja ada duit ni, satu dalam seribu pun payah. Okay. Jadi waktu tu lah Mr. Kenneth cakap, kalau you boleh tolong you punya team jadi seorang macam you, yang boleh mengubah nasib satu keluarga. Kalau saya boleh ubah seorang, bantu seorang saya punya team jadi master dealer macam saya, saya mengubah, boleh mengubah nasib satu keluarga. Waktu tu lah saya, tuan-tuan, saya punya kalau dia cakap you boleh dapat duit lebih banyak, saya tak bersemangat tuan-tuan. Tak semangat. Duit ni dia ada limit tuan-tuan. Sampai satu stage kita dah tak minat dah nak cari duit lebih. Tak minat dah. Tapi bila Mr. Kenneth cakap boleh mengubah hidup orang lain, ini kerja yang mulia, kerja bagus. Waktu tu lah tuan-tuan, saya decide saya nak ada 100 MD dalam saya punya empire. Waktu tu saya decide.
Saya bagi tahu Datuk, saya bagi tahu Encik Syukur, mana-mana JLP semua saya cakap saya nak melahirkan 100 MD. Waktu tu tuan-tuan, belum ada 1 MD pun bawah saya. Orang lain, MD dah ada buat MD bawah dia, saya belum ada seorang pun. Tapi punyalah, saya punya semangat nak tolong tu, saya punya team tu, saya cakap saya nak 100 MD. 100 MD, 100 MD. Alhamdulillah tuan-tuan. InsyaAllah, sebelum saya rasa sebelum close tahun ni, sebelum 31 Disember, insyaAllah akan lahir 100 MD dalam saya punya business empire. Sekarang ni technically kita dah ada lebih 80 lah. Officially dah 75. Officially dah 75, technically dah lebih 80. Saya percaya Disember ni kita akan cukup 100. Target saya tuan-tuan pada tahun 2020 sebenarnya. Tapi musibah yang terjadi pada saya tahun 2018, saya masuk penjara apa semua. Tak apa lah, it's okay tuan-tuan, it's okay. Dan hari ni 100, target 100 MD tuan-tuan, tak pernah sabar lah. Tak lagi memotivasikan saya lah. Hari ni saya meletakkan target bersama dengan saya punya team. Kita nak melahirkan 1000 MD menjelang 2024. Kita semua, saya dan saya punya team, MD-MD bawah saya semua bekerja ke arah tu. Kita nak melahirkan 1000 MD. Dan kita percaya kita boleh lahirkan 1000 MD. Sebab kita monitor progress. Kita tahu sekarang ni kita masih, kita on track. Okay. Jadi tuan-tuan. Ceritanya, okay, tahun 2018, okay, saya dah bekerja sama Encik Syukur daripada tak ada team, akhirnya saya ada team. Dan saya pun dah bagi tahu dah semua. Kata saya dah bagi tahu semua team, get ready. Satu ketika nanti kita akan buat JLT masing-masing. Tuan-tuan, ditakdirkan sebelum saya masuk penjara tu, bulan 9 ke bulan 8, first saya punya team buat JLT sendiri. Bukan Pak Bigol lah, saya punya team sendiri buat JLT sendiri tuan-tuan. Seolah-olah macam tahu-tahu saya akan masuk penjara. 30 Oktober 2018 saya masuk penjara. Musibah yang saya pun tak tahu terjadi 2 tahun tuan-tuan. Alhamdulillah tuan-tuan. Dulu saya punya dream, saya nak buat bisnes yang ada, saya nak financial freedom sebab saya nak jaminan kepada isteri dan anak-anak saya. Isteri saya suri rumah, tak ada pendapatan. Anak saya 8 orang. Anything happen, apa jadi kepada isteri dan anak-anak saya? Saya nak secure. Saya nak mereka secure. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, proven tuan-tuan. Apa yang terjadi, musibah terjadi kepada saya 2 tahun tuan-tuan. Alhamdulillah. Bukan saja cerita bertahan tuan-tuan. Orang kalau kena musibah, kalau boleh bertahan pun dah bagus tuan-tuan. Bisnes saya bukan bertahan tuan-tuan, berganda tuan-tuan. Sebelum saya masuk penjara, empire saya punya bisnes lebih kurang 18,000, 20,000, lebih kurang 20,000. Hari lepas 2 tahun saya keluar penjara tuan-tuan, 50,000 lebih. Hari ni tuan-tuan lebih 175,000. Kita target ada 1 juta customer base tahun 2024. Dan kita bekerja ke arah tu. Kita tahu kita on track. Okay. Okay tuan-tuan. Jadi, apa lagi saya nak cerita. Jadi itulah cerita saya lebih kurang. Tuan-tuan tanya apa nak tanya nanti. Tentang income tuan-tuan jangan ceritalah income. Saya dengan Cik Syukur ni bukan 5 and 6 figure. Saya boleh cakap macam tu lah. 6 figure tu bukan something yang excited bagi kami lah. Bukan satu, oh set figure, ya ke? Fasingkan set figure tak? Set figure, okay biasa. Macam tu, saya dengan Cik Syukur. Okay, dan saya percaya apa yang saya achieve hari ni, apa yang Cik Syukur achieve hari ni, tuan-tuan boleh achieve juga. Sebab tuan-tuan ada kelebihan yang kami tak ada. Yang saya tak ada, Cik Syukur tak ada. Apa dia kelebihan tuan-tuan? Tuan-tuan ada saya, tuan-tuan ada Cik Syukur. Yang tuan-tuan boleh belajar. Dan tuan-tuan ada upline MD tuan-tuan masing-masing. Saya ada Cik Syukur je. Tuan-tuan ada apply MD lagi, ada kalau team saya ada saya lagi. Kita ada Cik Syukur lagi. Lepas tu education dah ada everything. Jadi tak ada reason lah nak tak nak aje berjaya. Tuan-tuan datang daripada team mana pun dengan environment sekarang, dengan ada business school. Tuan-tuan nak tak nak aje berjaya. Okay? Jadi saya percaya tuan-tuan dengan business Pak Bigol ni, tuan-tuan boleh jadi seorang yang rich dan tuan-tuan boleh jadi seorang yang ultra rich. Rich maksudnya income tuan-tuan setahun 1 juta. Rich, ultra rich ialah 1 juta sebulan. Saya percaya saya akan jadi ultra rich 2024. Income saya akan cecah 1 juta insya-Allah. Saya percaya tuan-tuan. Tapi itu bukan motivation saya. Motivation saya ialah nak melahirkan 1000 master dealer dalam saya punya network. Bukan tu. Duit ni confirm akan datang tuan-tuan. Kita buat kerja baik je tuan-tuan. Janji, tapi syarat dia satu je tuan-tuan. Tuan-tuan tak boleh ada plan B.
Kalau tuan-tuan bercabang-cabang, oh, sejak buat ni, sejak buat ni, sejak buat ni, tak jadi tuan-tuan. Tuan-tuan, tanyalah siapa-siapa. Siapa yang tahu saya buat bisnes lain sejak 2012? Sejak saya fokus ni Public Ego sampai sekarang, ada tak saya buat benda lain? Bisnes jual buku ada? Bisnes jual seminar ada? Tak ada tuan-tuan. Walaupun saya boleh buat bisnes jual buku, saya boleh buat bisnes jual seminar, saya ada nama, saya tak buat tuan-tuan. Public goal saja. Saya punya team buat training. Memang ada kenakan yuran. 10 sen pun saya tak ambil. 10 sen pun MBMB dan saya punya network tak ambil. 10 sen pun komiti tak ambil. Ha? Banyak dealer Public Goal dulu rosak apa? Ada nama sikit buat training. Akhir sekali jual training. Dia tak grow. Sebab dia pecah-pecah lah. Dia dah fikir nak jual buku, nak jual training, nak jual ni. Tuan-tuan tak boleh ada plan B. Bila plan B tuan-tuan bercabang-cabang tak jadi tuan-tuan. Dia mesti ultra focus. Focus betul-betul tuan-tuan. Saya tak ada plan B. Saya cakap daripada dulu. Saya tak ada plan B. Public goal saja. Tuan-tuan, Datuk dah janji tuan-tuan. Datuk ni orang yang sangat menepati janji tuan-tuan. Dia cakap apa pesan? Dia pesan apa kepada dealer Public Goal? Dia kata fokus Public Goal. Kalau Datuk cakap fokus Public Goal, maksud apa? Datuk ambil tanggungjawab sepenuhnya. Datuk cakap apa? Saya tak akan membiarkan kamu jatuh. Tengok satu ucapan dia dalam satu ARN, Datuk. Datuk tak biarkan kita ni jatuh. Datuk always fikir macam mana nak grow bersama-sama. Datuk Louis Ng ni tuan-tuan, Datuk Ira Louis Ng, founder company yang luar biasa tuan-tuan. Founder company biasa, dia fikir dia je tuan-tuan. Agent ni, dealer ni sementara je. Dia dah berjaya, dia kick je agent. Datuk tak, dia nak kaya bersama kita. Sebab tu Datuk letak target 1 million millionaire. 1 million millionaire bukan Datuk kita lah. Tapi kalau tuan-tuan tak percaya pada Datuk, tak apa, aku buat banyak-banyak. Buatlah tuan-tuan. Saya percaya tuan-tuan buat banyak-banyak. Compare saya satu, Cik Syukur satu, tak boleh lawan tuan-tuan. Income. Bukan cerita tentang income ni. Ini saya cerita passive income. Bayangkan tuan-tuan, passive income RM100,000. Kalau income RM10,000, passive income pun banyak orang tak boleh brain. Tapi passive income RM100,000 lagi orang tak boleh brain. Sebab tu saya tak nak bercakap. Betul ke ni? Betul ke ni? Okay. Jadi, sebab tu saya tak nak bercakap banyak-banyak. Saya cakap RM5,000, RM10,000 cukup. Saya diberi masa bonus 15 minit. Saya tak nak ambil masa bonus ni. Bonus saya bagi kat tuan-tuan untuk bertanya soalan. Okay. Jadi, tuan-tuan fokus. Bagi siapa yang belum MD. Datuk cakap fokus Public Goal. Fokus betul-betul. Yang kedua, siapa dah MD? Build more leaders, Datuk cakap. Kerja saya sebagai MD melahirkan lebih ramai MD. Itulah kerja hakiki seorang MD. Okay? Jadi, saya ucapkan terima kasih kepada semualah guru saya, Encik Syukur, best of the best mentor, Encik Syukur Hashim. Datuk Ira Louis Ng yang memberikan peluang yang sangat bagus, yang sangat bertanggungjawab, sangat hebat dia punya leadership, yang sentiasa fikir beberapa langkah ke depan ni untuk menyelamatkan kita semua. Saya ucapkan terima kasih kepada semualah rakan-rakan dealer Public Goal yang sama-sama kita bekerjasama hingga kita sama-sama ke tahap hari ni. Kita berjaya sama-sama. Ahli keluarga saya yang support saya dan team saya yang mempercayai leadership saya. Kita sama-sama grow lah tuan-tuan. Kita Public Goal ni sepatutnya sama-sama lah. Saya punya team ni, saya tubuhkan nama Jiwa 100 ni, bukan saya nak tubuhkan. Sebab sampai satu stage, anak murid saya dah banyak, saya mesti ada team supaya anak murid saya ni saya boleh hutan tuan-tuan. Anak kita boleh hutan, anak orang tak boleh. Itu je sebab tu kita kena duduk rumah kita sendiri, jangan numpang rumah mak ayah kita. Sebab kita nak marah anak depan mak ayah kita tak boleh. Tapi kalau anak-anak kita yang tak kena, saya dengan team saya, saya tegas tuan-tuan. MD-MD saya memang tegas. No play-play punya. Langgar golden rules, degil saya kick terus. Sebab tu tuan-tuan boleh tengok saya punya team ni sangat berdisiplin. Sangat berdisiplin. Okay, sebab saya memang tegas. Saya lembut tapi saya tegas. Okay. Kalau buat benda tak betul, saya tak akan diam diri tuan-tuan dan saya punya team. Okay, itu saja. Saya minta maaf kekurangan apa saya cerita ni, sedikit sebanyak kejayaan saya ni untuk memberi inspirasi lah kepada tuan-tuan dan puan. Apa saya cakap maksudnya tuan-tuan dan puan boleh dapat. Bukan sekadar saya nak tunjuk apa saya nak achieve. Tak. Okay, kalau sekadar nak tunjuk apa saya nak achieve, apa saya dah achieve, saya tak nak bercerita malam ni. Okay. Terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kepada Tuan Muda Abdul Rahman. Saya punya future leader dalam saya punya team. Antara yang akan lead saya punya team akan datang ialah Tuan Muda Abdul Rahman. Orang yang sangat muda.
belum bekerja pun dah financial freedom. Ini ikon yang sangat besar dalam private goal yang kita semua kena leverage. Okay, silakan. Ni saya serah kepada Tuan Abdul Rahman. Eh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kepada kita punya 5 star the fastest growing founder Master Dealer Tuan Zikri Syafi'i atas perkongsian yang sangat ikhlas dan sangat memberi inspirasi kepada semua peserta. Saya tengok banyak komen dan feedback sangat terinspirasi dengan Tuan, perkongsian yang sangat ikhlas, rasa meremang bulu roma dengar perkongsian Tuan Zikri Syafi'i. Jadi sebelum saya recap, kita akan sesi seterusnya kita akan buka sesi Q&A sekitar 20-30 minit. Jadi apa, siapa-siapa yang ada soalan, sila boleh tanyakan soalan di ruang komen di YouTube kita dengan format yang saya telah bagi. Jadi sekarang ni di tangan saya ada sekitar 3 soalan. Okay. Soalan yang pertama, terima kasih saya ucapkan kepada rakan dealer saya Encik Afisah yang tolong highlight kita punya soalan. Soalan pertama daripada Puan Rosda Muhammad. Soalan pertama daripada Puan Atikah Ahmad, apa Encik Zul buat bila berada dalam situasi down? Okay, silakan Tuan Zul. Saya ada soalan tapi saya ada jawapan tapi saya nak Tuan Zul sendiri yang jawab. Okay, down ni saya nak bagi tahu tuan-tuan. Semua orang pun ada down. Encik Syukur pun ada down, Datuk pun ada down, semua orang ada down. Itu maksudnya kita manusia biasa lah tu. Nak berjaya, itulah proses up and down. Up and down lah kita menjadikan kita kuat. Tapi apa yang membuatkan kita bertahan? Dream. Big dream. Impian tuan-tuan besar, masalah akan jadi kecil. Impian kecil, masalah kecil nampak besar. Masalah besar semut nampak besar gunung. Kalau tuan-tuan hadapi cabaran tuan-tuan, tuan-tuan kena besarkan impian. Down, lemah semangat memang ada, itu confirm je. Tapi bila saya ingat balik impian saya, saya tak ada pilihan lain tuan-tuan. Saya tak ada pilihan lain. Pilihan lain tak pilihan lain ni sebenarnya mindset. Tuan-tuan jangan ingat oh comfort zone ni maksudnya kita dah ada selesa pekerjaan yang stable, comfort. Tak. Comfort zone ni kat sini je tuan-tuan. Saya duduk dalam penjara, orang duduk dalam penjara pun comfort. 80% penghuni penjara ialah kesalahan orang yang berulang-alik masuk penjara tuan-tuan. Saya pernah tengok, baru lepas hukuman 10 tahun penjara, baru keluar sebulan, masuk balik. Sebab bagi dia penjara tak ada apa. Comfort ni kat sini tuan-tuan. Jadi saya meletakkan diri saya tak comfort. Jadi saya fikir apa yang terbaik saya nak untuk yang first tuan-tuan adalah untuk orang yang kita sayangi. Isteri, anak-anak, mak ayah kita, mak mentua kita, keluarga mentua kita. Jadi bila saya melihat orang yang saya sayangi tu, apa yang saya nak bagi the best kepada mereka dalam hidup saya. Yang hidup kita yang hanya sekali. Saya tak ada pilihan lain tuan-tuan. Saya mesti capai financial freedom. Tuan-tuan akan down kalau tuan-tuan ni tak ada dream, tuan-tuan hanya fokus pada duit saja. Sebab tu saya punya team always saya cakap kena dream. Jangan kejar duit, kejar dream. Duit akan datang nanti. Tapi kalau tuan-tuan kejar duit, tuan-tuan akan hilang fokus tuan-tuan. Sebab tuan-tuan hadap duit ni ada di mana-mana tuan-tuan sebenarnya. Duit ada di mana-mana. Sekejap buat public goal, lepas tu down, lepas tu tengok bisnes lain. Uish, nampak sifu ni pergi sana. Lepas tu pergi sana down juga. Lepas tu ada orang lain buat duit ya, pergi kerja sana. Memang tak jumpa lah tuan-tuan. Memang tuan-tuan tak akan ke mana. Tapi kalau tuan-tuan fokus, freedom. Aku contoh, tuan-tuan nak stick pada bisnes public goal. Sebab dengan public goal proven, capai financial freedom. Proven tuan-tuan, masuk penjara 2 tahun, keluar tak bankrupt tuan-tuan. Kawan-kawan saya semua, orang kenalan saya semua heran. Zul keluar tak miskin. Bukan tak miskin, bertambah kaya tuan-tuan. Public goal, proven tuan-tuan. Dulu orang tanya saya, Cik Zul, apa jaminan kalau anything happen, bisnes ni bertahan, boleh diwarisi? Saya kata, tunggu saya matilah. Tapi sekarang ni Allah Ta'ala sayang, tak perlu mati lagi tuan-tuan. Saya mati hidup balik. Duduk dalam penjara ni, tak hidup dan tak mati tuan-tuan. Badan. Mati hidup balik, proven. Tuan-tuan, mati lagi mudah tau. Public goal nak urus, bisnes saya nak nak transfer kepada waris tau. Masuk penjara ni lain tuan-tuan. Reputation. Buruk tuan-tuan, reputation masuk penjara ni. Ini bekas banduan, saya bekas banduan. Tapi public goal masih, Datuk masih menunaikan janji dia. Kalau mati tak ada, tak buruk tuan-tuan, reputation. Ni masuk penjara tuan-tuan. Orang boleh fitnah apa-apa pun. Tapi saya tahu saya tak buat jahat. Sebab tu saya berani ke depan. Saya bagi feedback kepada KDN tentang kes saya ni. Saya cakap,
undang-undang ni tak adil. Saya cakap, saya tak ada bukti masalah pun saya dah dihukum penjara. Saya bagi tahu, saya bagi feedback kepada KDN dalam dia buat kajian. Saya cakap saya nak jadi peserta. Saya nak bagi feedback dekat KDN tentang undang-undang ni. Sebab saya tahu saya tak buat jahat. Tapi tuan-tuan jangan ingat, eh, dalam hidup ni tuan-tuan ingat, eh. Tuan-tuan ingat, oh, aku kalau aku buat baik sentiasa elok je kehidupan. Tak, tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala sayang, ini ada hadis. Allah Ta'ala akan uji, tuan-tuan. Orang baik-baik ni kan, tuan-tuan, Allah Ta'ala akan uji. Tengoklah kehidupan Nabi, tuan-tuan. Nabi Allah, orang yang Allah Ta'ala paling sayang tu, tengok kehidupan dia. Mana senang, tuan-tuan. Lepas susah, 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 susah. Okay? Tapi, ending dia, tuan-tuan. Kenapa orang yang baik ni Allah Ta'ala uji? Sebab Allah nak tambah pahala, hapuskan dosa. Balik kepada dia nanti dalam keadaan suci bersih, tuan-tuan. Jadi orang baik, tuan-tuan, ingat, jadi buat bisnes public goal, ini pun salah satu proses nak jadi kita lebih orang yang baik, tuan-tuan. Buat bisnes public goal, jangan fikir duit, tuan-tuan. Duit tu confirm akan datang. Fikir buat baik kepada customer, buat baik kepada kita punya dealer. Duit confirm akan datang je lah. Tuan-tuan tak payah target lah, aku nak target income RM20,000 boleh, tak payah, tuan-tuan. Okay, contoh, eh. Nak target jadi MD 300 customer base. Fokus aku nak pandaikan 300 orang. Tak sama, tuan-tuan. Aku fokus nak duit 5,000 dengan aku, MD yang solid income 5,000. Dengan aku target aku nak pandaikan 300 orang. Tak sama, tuan-tuan. Targetlah tuan-tuan pandaikan 300 orang. Confirm tuan-tuan jadi MD ya. Orang reject, tuan-tuan tak down. Tapi kalau tuan-tuan fokus duit, tuan-tuan akan down. Fokus buat baik. InsyaAllah, tuan-tuan. Buat benda yang betul dengan sabar, tuan-tuan. Buat, ini selalu saya pesan pada saya punya team. Buat benda yang betul saja, sabar. Confirm akan berjaya. Cepat atau lambat saja. Buat benda yang salah, walaupun nampak berjaya, jatuh juga. Ingat, eh. Setiap pahala yang kita buat dalam bisnes, itu semua akan menaikkan bisnes kita. Cepat atau lambat. Setiap dosa yang kita buat dalam bisnes, confirm akan menjatuhkan bisnes kita. Cepat atau lambat saja. Jangan buat. Golden rule yang kita buat tu, ini pantang larang yang jangan buat. Itu adalah dosa, tuan-tuan. Sailang orang punya cross-pitching, orang punya prospect. Itu semua dosa dalam bisnes. Jangan buat tu. Menjatuhkan cepat atau lambat je. Okay? Okay, itu dream. Jawapan dia adalah big dream. Tak ada dream, tuan-tuan, pergi cari dream. Baru buat bisnes public goal. Kalau tak, tuan-tuan mesti tak boleh bertahan. Okay. Terima kasih atas jawapan Tuan Zul. Betul lah, dream. Okay. Sebab tu apa sendiri yang saya alami. Ya. Saya alami dan saya praktis lah. So, Tuan Zul, untuk pengetahuan semua rakan dealer, masa Tuan Zul direhatkan daripada bisnes, kami dalam G100 memang semua down. Dan kebetulan masa tu pula, tuan-tuan, saya belum MD, tuan-tuan. Income saya bawah 200, tuan-tuan. Belum ada result, tuan-tuan. Tapi saya dah buat bisnes lebih 2 tahun. Jadi apa yang saya buat, saya check balik dream saya. Dream saya adalah saya nak pencen sebelum mula bekerja. Jadi nak tak nak saya memang kena buat. Itu dream. Dan yang kedua, tuan-tuan, dari sudut secure business, financial freedom ni, tuan-tuan. Sebab ada soalan yang bertindan juga daripada orang lain. Apa jaminan Datuk Wira Alisa kalau anything berlaku pada business? Ini dah proven, tuan-tuan. Dua kali, tuan-tuan. Tuan Zul bukti betul-betul kita boleh achieve financial freedom dengan public goal, iaitu dari sudut pengalaman Tuan Zul dari tahun 2018 hingga 2016, tak buat apa-apa tapi duduk rumah, financial freedom. Dan kali kedua, lebih sadis lagi adalah ketika beliau direhatkan daripada bisnes, iaitu daripada tahun 2018 sehinggalah tahun 2020. 2 tahun, tuan-tuan, dalam perjalanan, tuan-tuan. Tak boleh buat bisnes. Dan tuan-tuan memang betul seperti apa tuan-tuan cakap, kalau dia keluar daripada penjara, tuan-tuan, reputasi tuan-tuan memang jatuh. Dan sebetulnya saya, kalau kita tengok drama, mana-mana drama Korea, siapa saja yang pegang status ex-convict, bekas penjenayah, dia boleh kerja sebagai pembantu dekat pasaraya tu, yang gaji 800 tu. Itu je dia boleh buat. Sebab reputasi memang buruk. Tapi dengan public goal, tuan-tuan, kita punya income secure, tuan-tuan. Semua bisnes yang kita bina tu, kita boleh boleh diwarisi, bahkan boleh berkembang dekat pendapatan ni. Okay? Dan dari sudut comfort zone tu, itu saya nak tambah sikit. Memang betul. Kalau kita tengok mana-mana bandar sekalipun dalam penjara, dia boleh jadi comfort, tuan-tuan. Saya baru tengok satu K-drama ni. Bekas banduan, bila dapat masuk banduan, itu achievement bagi mereka. Itu satu pencapaian. Sebabnya maksudnya comfort zone itu di kepala je, tuan-tuan. Bukan tentang kehidupan kita comfort. Orang yang dia dah biasa hidup dalam keadaan yang sangat teruk, bagi dia itu comfort bagi dia. Tapi kita yang berbeza kehidupan, kita nampak teruknya. Maksudnya comfort zone adalah terletak pada mindset. Jadi kita pergi ke soalan seterusnya.
daripada saya rasa soalan ni dah terjawab tadi tentang dream dan juga ultra focus. Saya tulis soalan yang lain. Soalan daripada kita punya double star founder Masila, Tuan Hilmi Yaakob. Cik Zul, ada apa-apa amalan kerohanian tambahan untuk berkembang dengan bisnes? Okay, silakan Tuan Zul. Oh, amalan kerohanian dia senang je. Rahsia dia, jaga yang wajib, buat banyak yang sunat. Itu je. Dia tak ada secret-secret yang lain. Dan buat baik dalam bisnes tu itself. Kalau contoh semayang jaga, contohlah, semayang jaga tapi dengan customer tak jujur, itu dosa. Dalam bisnes tu itself kena buat baik, kena buat pahala. Eh, tak ada. Buat yang wajib, tambah yang sunat. Jaga tu, benda yang Allah Ta'ala suruh, buat. Yang Allah Ta'ala larang, yang agama kita larang, tinggalkan. Jaga ni betul. Contoh dulu, daripada dulu lagi saya nak apa ni? Saya tak pernah hasut orang suruh tukar jurulatih kepada saya. Sebab apa? Saya rasa walaupun tak ada golden rule waktu tu, saya rasa ini satu dosa. Tapi ada orang selamba je. Saya boleh cerita panjang macam mana benda tu boleh menjatuhkan bisnes. Tapi saya tak ada masa. Tapi buat yang wajib, tambah yang sunat. Buat yang tuan-tuan. Macam mana tuan-tuan? Benda wajib ni apa? Benda yang pertama kena perbaiki tuan-tuan, solat. Solat tuan-tuan. Solat ni benda yang kemuncak ibadah kita dengan Allah Ta'ala ialah solat. Perbaiki solat tuan-tuan. Last bila tuan-tuan belajar tentang solat? Ni bagi Muslim, majoriti Muslim. Masa zaman budak-budak tuan-tuan, tak boleh tuan-tuan. Kena update tuan-tuan. Tuan-tuan punya software pun selalu update kan? Solat pun kena update. Jangan solat masih version budak-budak dulu. Version orang dewasa. Baca faham ke tak? Apa yang kita baca dalam solat? Upgrade tuan-tuan. Perbaiki benda tu. Tak adalah amalan waktu yang sunat. Apa amalannya Rasulullah saya kata amalan apa yang lebih paling solat apa yang lebih utama lepas solat fardu? Solat malam. Wajib solat malam. Saya wajib diri saya solat malam tuan-tuan. Wajib. Saya tinggal saya memang saya ganti. Solat tahajud, solat witir saya memang ni. Itu Rasulullah cakap kena buat. Buatlah. Banyaklah tuan-tuan kena perbaiki dirilah. Sebab tu kadang-kadang training saya punya master dealer tu saya cakap istighfar tu betul tuan-tuan. Banyak dosa ni menghalang banyak tuan-tuan. Menghalang rahmat Allah Ta'ala, menghalang rezeki dosa. Istighfar tuan-tuan banyak-banyak. Rasulullah istighfar 100 kali tuan-tuan sehari. Walaupun dah dijamin syurga tu, dah dikonfirm diampunkan dosa pun istighfar 100 kali sehari. Bila saya baca hadis ni saya pun rasa malu. Jarang-jarang aku istighfar 100 kali sehari. Buatlah benda tu. Tak ada satu amalan yang magic lah. Buat apa yang Rasulullah buat, insyaAllah. Okay, terima kasih Tuan Zul. Jawab soalan. Pemula dia mudah. Selesaikan semua yang wajib dan tambah sebanyak mungkin apa amalan sunnah. Okay, benda yang wajib dalam bisnes. Yang wajib tu tak semestinya dalam ibadat ni ada dua. Ibadat khusus dan ibadat umum. Ramai yang terlepas pandang dengan ibadat umum. Hanya fokus pada ibadat khusus. Tapi ibadat umum contohnya dalam bisnes. Kita buat kebaikan dalam bisnes dan kita buat benda yang Allah larang dalam bisnes. Itu adalah ibadat wajib. Benda yang wajib kita kena buat. Jangan buat yang golden rules yang kita buat tu kebanyakan ya, dari sudut agama sekalipun itu adalah dosa dalam bisnes tuan-tuan. Sebab tu fokus bukan sekadar amalan wajib tu kita kena buat tapi kita kena tambah amalan sunat. Kemudian Tuan Zul, mungkin daripada network kita ni Puan ataupun Tuan Bibahatan. Cik Zul pernah berkata suatu masa dulu, kalaulah saya dapat lead Singapore team, saya masih masihkah ada perasaan untuk bantu dan bimbing Publigo Singapore team? Terima kasih Cik Zul. Soalan dia apa? Ulang sekali. Cik Zul pernah berkata suatu masa dulu, kalaulah saya dapat lead Singapore team, so masihkah ada perasaan untuk bantu dan membimbing Publigo? Oh, ada. Tunggu. Kita memang kita tengah ni, saya punya team lah, kita memang get ready untuk masuk untuk Singapore. Kita dah ada lah ni. Support tu pun kita tengah ni buat kita punya support tu dalam bahasa Inggeris apa semua memang kita ready. Kita dah ada dah figure-figure, beberapa figure dekat Singapore. Nanti kita akan kumpulkan kekuatan tu dan kita akan fokus market Singapore nanti. Kita akan ni balik, tapi priority kita sekarang ni Malaysia tu kita kemaskan dan Indonesia market yang tengah growing. Lepas tu kita pergi Singapore, Brunei. Okey, terima kasih Tuan. Kemudian soalan daripada Tuan Rizwan Ismail. Ini pun saya nak tahu juga. Apa habit Tuan Zul Tuan Zulkifli setiap pagi?
Habit. Setiap pagi. Oh, nak tengok jadual hidup saya. Saya bangun sebelum subuh. Checklist ke apa? Saya bangun sebelum subuh. Sebelum subuh saya memang bangun lah 5:30. Pukul 5 memang bangun sebelum subuh lah. Pukul 5, 5:30 lah paling lewat. Lepas tu solat Jumaat dengan anak-anak. Saya alhamdulillah tuan-tuan, saya tak kerja. Memang hari-hari boleh solat Jumaat 5 waktu dengan anak-anak. Lepas subuh kita suami ni, kita lah kena bangun nombor satu. Kita ayah, saya memang saya kejut satu rumah, saya yang kejut. Nak kejut semua bukan senang. Tapi itulah amanah kan. Lepas tu sementara tunggu orang lain siap-siap tu, saya mengaji dulu. Lepas solat subuh, ta'lim pula, saya mengajar. Saya akan mengajarlah anak-anak tu hadis Quran. Lepas tu bebas lah kalau saya memang tak cukup tidur, saya akan tidur pagi. Sebelum saya mulakan aktiviti, sebab kerja saya banyak berfikir. Saya tak boleh buat kerja dalam keadaan otak saya tak ni. Saya kena tidur. Jadi kalau tak, saya terus aktiviti lah, exercise pagi ke. Lepas tu terus lah mulakan ni. Saya letih memang saya tidur. Saya tak ada waktu khusus, saya kena tidur malam tak ada. Saya tidur waktu bila saya perlu tidur, saya akan tidur. Best tak tuan-tuan? Tidur bila-bila kita perlu tidur, okey tak? Boleh ke tuan-tuan kerja tu tiba-tiba rasa ngantuk lah bos, saya pergi tidur sekejap boleh tak? Dulu saya kerja tuan-tuan, bila ngantuk kat ofis, saya pun kena tidur dalam toilet lah. Sebab tak boleh fikir bila kita terlalu ngantuk, nak tidur kat mana? Takkan nak tidur kat workstation. Duduklah masuk toilet sekejap, dapat terlelap sekejap pun. Kira. Tapi bila kita freedom tuan-tuan, kita boleh pilih lah. Jadi kita boleh susun bisnes tu, kita punya bisnes kita susun, kita punya kerjaya di sekitar kehidupan kita. Bukan kehidupan kita di sekitar kerjaya. Terbalik eh. Keluarga saya, kerjaya saya adalah di sekeliling keluarga saya. Kerjaya saya di sekeliling keluarga, kehidupan keluarga. Bukan kehidupan keluarga saya terpaksa ikut kerjaya saya, tak. Itu bestnya, kita ada duit, ada masa. Okey, seterusnya ni. Tuan-tuan atas jawapan, ya, kerjaya di samping keluarga. Maksudnya keluarga dulu, keluarga priority first. Jadi tuan-tuan, ini adalah apa rutin yang Tuan Zul beritahu tadi adalah rutin seorang yang financially free. Jadi tuan-tuan mungkin tak boleh follow sekarang lah. Tapi tuan-tuan kena letak target. Kalau tuan-tuan nak ada habit atau rutin macam ni, tuan-tuan kena bekerja betul-betul melalui sekarang. InsyaAllah 3 tahun 5 akan datang, confirm tuan-tuan akan boleh dapat rutin dan habit macam ni lah. Okay. Jadi next, kita pergi kepada next question. Saya nak pilih soalan sekejap. Soalan daripada Tuan Basri Baku. Tuan Zul boleh share macam mana pengurusan ataupun pembahagian masa antara bisnes dengan family masa Tuan baru-baru nak terus dengan PG? Saya tahu jawapan ni, tapi saya nak tentang Tuan Zul kongsi dengan rakan di lecture malam ni. Yeah, jawapan dia ada dalam 5 nut. Kalau belajar PG system, jawapan dia ada dalam 5 nut. Dia tak ada, tak ingat kan, bila kita nak buat sesuatu yang penting, dia tak ada perfect time. Kita kena buat di celah-celah waktu. Kenapa kehidupan kita jadi serabut tu sebenarnya tuan-tuan? Sebab tuan-tuan bekerja. Bayangkan tuan-tuan tak bekerja macam saya. Lapang tak kehidupan tuan-tuan? Mesti lapang tuan-tuan. Sebenarnya yang problem tu kadang-kadang bila dia serabut, dia fikir bisnes tu yang problem. Bukan bisnes. Buat bisnes betul-betul, kerja cepat-cepat, tinggalkan kerjaya tu. Tuan-tuan boleh susun jadual tuan-tuan sendiri. Tuan-tuan, capai financial freedom tuan-tuan. Semua yang serabut-serabut tu tuan-tuan, kehidupan yang serabut tu, semua akan hilang. Kita akan sibuk mengikut jadual kita sendiri. Kita yang susun nak sibuk kita tu macam mana. Okay. Bila tak achieve financial freedom, itu yang kita terpaksa ikut orang yang susun jadual kita. Kita terpaksa ikut jadual orang lain. Okay. Buat bisnes public goal ni tak perlu banyak. 2 jam sehari cukup lah. Carilah celah-celah waktu 2 jam sehari tu. Lunch hour boleh buat bisnes. Sekarang ni tuan-tuan, bisnes public goal jauh lebih mudah daripada dulu. Kalau saya cakap, orang cakap tak ada masa nak buat public goal, saya rasa tak guna sabar. Dalam keadaan environment sekarang. Dulu boleh lah saya ingat. Mungkin orang cakap, untunglah Cik Zul, Cik Syukur sebab dia mula awal. Saya rasa tuan-tuan kalau mula 10 tahun lalu, saya rasa majoriti tuan-tuan tak nak buat public goal. Tuan-tuan jangan ingat, oh best lah mula awal.
Bayangkan Cik Syukur cakap, branch yang tak ada, dia seorang nak kena buat seminar. Oh, kerja macam kebau. Saya pun macam itulah. Macam kebau juga dulu. Tapi nak boleh capai level ni, memang kena lalui kerja macam kebau tu dulu. Tapi kalau tuan-tuan nak tiru saya, tiru Cik Syukur, tiru apa yang kami bekerja dulu. Jangan tiru lifestyle saya dengan Cik Syukur hari ni. Tiru lifestyle memang tak jadi lah tuan-tuan. Ramai orang excited nak tiru orang berjaya, dia tiru lifestyle. Okay, fokus. Okay, masa memang confirm takkan cukup. Ha, ini baca dalam buku Eat That Frog. Jangan fikir nak susun masa lah. Memang masa takkan cukupnya lah. Dengan tanggungjawab yang kita ada, memang confirm takkan cukup. Kita kena buat celah-celah waktu yang kita ada. Dan tak, memang tak akan ada perfect time. Macam mana? Fokus apa yang penting dalam hidup kita. Fokus yang penting. Mungkin banyak benda yang kita akan tertinggal. Yang tak penting tu tertinggal mungkin. Contoh, saya memang tak boleh layan orang nak WhatsApp. Semua orang reply. Memang saya tak mampu. Memang tak mampu. Bayangkan saya punya business empire, 175,000. Semua tu ada nombor telefon saya tau. Entah customer daripada mana-mana punya late network saya tu, tiba-tiba telefon ada masalah ni, masalah ni. Kalau saya nak reply mesej ni tuan-tuan, memang tak buat kerja lain lah. Sebab itu kita kena tahu apa yang penting, apa yang tak penting. Sebab tu saya tak buka semua mesej tuan-tuan. Kalau mesej tu daripada saya punya team, komiti, itu prioriti saya. Sebab prioriti apa? Nak melahirkan 1,000 master dealer. Itu prioriti saya. Yang tak berkaitan tu kemudian. Dealer-dealer team saya yang banyak komplain. Next. Buang masa saya je baca mesej tu. Dia tak grow pun kalau saya layan. Lagi layan, lagi tak grow. Bukti senang je. Kalau saya lambat sikit reply, oh Cik Zul saya dah cari. Dah jumpa dah Cik Zul. Boleh rupanya. Kan? Boleh sebenarnya. Nak manja je. Nak kena suap kan? Attention. Jadi kita tak kena tahu apa prioriti kita. Kita tak boleh buat banyak benda. Fokus apa yang penting. Jangan, lepas tu jangan ambil sibuk nak ambil tahu semua benda lah. Kita tahu apa yang kita perlu tahu je. Tak perlu sibuk nak tahu semua benda. Isu semasa, politik negara, semua kita nak baca. Tak payahlah buang masa tu semua tu. Baca pun tak kena mana juga pun. Okay. Okay, terima kasih Tuan Zul menjawab soalan. Ingat ya, masa kita tak akan pernah cukup. Dan kita kena manage masa lah. Kena manage masa dan letakkan priority pada bisnes lah. Letak priority pada bisnes. Bila dan berbalik kepada dream tadi lah. Bila dream kita jelas, besar dan clear, nak tak nak memang kita akan buat lah. Tak ada masa, kita akan cari masa. Mungkin kalau tak ada dream jelas, oh lepas habis kerja nak tengok anak PDPR lagi. Tapi kalau ada dream yang jelas, kita akan cari juga masa yang terluang. Jadi balik kepada dream tadi. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya. Last soalan daripada Puan Huda Rahim. Saya Nurul Huda Hayati. Bila masa Tuan Zul menulis dan mengenal pasti topik untuk menulis? Mungkin ini masa fasa Tuan Zul membina bisnes dululah. Okey. Bagus. Bila waktu terbaik nak menulis? Bila waktu ada idea tu terus kena tulis. Sekurang-kurangnya ada idea tu terus kita kena take note, catat dekat handphone ke dekat mana ke. Terus kena tulis. Jangan tunggu lama nanti tak. Poin-poin penting tu terus tulis. Ada masa yang betul nanti baru karang balik. Di bahasanya the best article, biasanya saya dapat idea tu terus saya tulis waktu tu juga. Itu the best article. Mana nak datang idea ni? Okey, saya ingat ya tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak ilmu bertambah, tuan-tuan kena mengajar. Kalau tuan-tuan baca, faham, duduk diam-diam, tak tambah ilmu. Faham, dapat ilmu baru, share lah tuan-tuan dekat Facebook. Boleh buat Facebook live, boleh. Ilmu akan bertambah. Bila ilmu bertambah, dapat idea baru. Tulis lagi. Bila kita sampaikan ilmu, ada orang bertanya, dapat ilmu lagi. Bila kita sampaikan ilmu, kita lebih faham apa yang kita belajar sebelum ni. Itulah rahsia kenapa best student always dia jadi best student. Sebab bila dia pandai, dia jadi rujukan kawan-kawan dan dia bantu kawan-kawan, dia akan jadi lebih pandai. Okay, jadi ada ruang untuk saya bagi closing tak? Boleh, saya bagi masa lagi 5 minit untuk closing. Okay, saya punya closing. Dan soalan dah habis ya. Saya nak bagi satu bagi tahu tuan-tuan lah, satu rahsia penting. Tuan, saya mencari jalan financial freedom ni dah lama. Sejak tahun 2003. Macam-macam dah jalan saya dah explore. Banyak dah buku saya dah baca.
macam-macam sifu dah yang saya tengok, saya observe, saya jumpa, saya bincang. Tuan-tuan, jalan yang paling mudah, paling cepat, paling murah untuk capai financial freedom, public goal. Saya ulang lagi sekali, tuan-tuan. Jalan yang paling mudah, paling murah, paling cepat untuk capai financial freedom ialah tuan-tuan build up business public goal menggunakan PGY system. Yang business school yang Cik Syukur tengah yang buat ni, kita buat. Itulah tuan-tuan. Tuan-tuan boleh ambil masa ni mengkaji. 5 tahun akan datang tuan-tuan akan tuan-tuan akan jumpa. Ya betul Cik Zul, inilah jalan termudah, tercepat dan termurah. Tapi waktu tu tuan-tuan akan tinggal. Tuan-tuan boleh tak mengaji, tuan-tuan percaya apa saya cakap, buat betul-betul. Tuan-tuan 5 tahun akan datang tuan-tuan akan faham apa yang saya cakap. Waktu tu tuan-tuan dah financial freedom. Tuan-tuan boleh pilih. Kalau tuan-tuan nak ambil masa mengaji, pergi mengaji. Pergilah survey apa bisnes, apa jalan, pergilah. Jumpa sifu-sifu mana pergi. Saya percaya 5 tahun akan datang. Tuan-tuan akan cakap, ya. Public goal ni jalan termudah, termurah dan tercepat untuk capai financial freedom. Itulah closing daripada saya tuan-tuan. Fokus public goal. Alang-alang buat public goal tuan-tuan. At least tuan-tuan mesti capai 1000 FMD. Alang-alang buat public goal tuan-tuan mesti capai master dealer dengan 1000 frontline tuan-tuan. 1000 frontline. Buat business public goal sampai ada minimum 1000 frontline yang pandai tuan-tuan. Bina 1000 frontline ni menggunakan education system yang PGY system. Buat business public goal menggunakan masalah itu. Okey, itu sahaja daripada saya. Kita jumpa di puncak kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itulah closing dan segala perkongsian rahsia dan semua dah kita punya mentor dan champion dalam public goal ni dah kongsikan. Sebelum ni mungkin banyak lagi rahsia yang tak dedahkan, tapi hari ni mentor sudah keluarkan semua rahsianya. Jadi tuan-tuan, saya harapkan dengan perkongsian kita pada malam ni tuan-tuan dapat, tuan-tuan catat dan tuan-tuan gunakan ilmu tuan-tuan. Jangan bazirkan ilmu tuan-tuan. Ilmu saya nak bagi tuan-tuan, ilmu hanyalah potensial kepada power. Bila dia akan ada power, bila tuan-tuan gunakan ilmu tu, bila tuan-tuan praktikkan ilmu tu. Jadi tuan-tuan, sebelum tu saya nak wrap up sikit 5 poin penting yang saya dapat daripada perkongsian Tuan Zulkifli Syafi'i, Tuan Zulkifli Syafi'i malam ni. Yang pertama adalah tuan-tuan, bila nak buat bisnes, tuan-tuan kena jujur dengan bisnes. Iaitu tuan-tuan kena jujur dari seluruh ilmu dan juga nasihat. Tuan-tuan nak jadi dealer public goal yang jujur, tuan-tuan kena ada ilmu. Barulah tuan-tuan boleh bagi nasihat yang jujur. Tuan-tuan mungkin seorang yang jujur, tapi kalau tuan-tuan tak ada ilmu, tuan-tuan akan tersalah langkah memberi nasihat yang salah. Yang kedua tuan-tuan, tuan-tuan kena belajar dan bergaul tuan-tuan dengan orang yang berjaya dalam business public goal. Iaitu dengan cara join kita punya PG Business School weekly meeting, setiap meeting dan semua event yang diadakan oleh PG Business School tuan-tuan. Kemudian yang ketiga adalah apa, bagaimana tuan mentor kita Tuan Zulkifli Syafi'i boleh jatuh cinta dengan public goal. Yang pertama adalah sebab business public goal boleh diwarisi, dan ini sudah terbukti selama 2 tahun beliau direhatkan daripada bisnes, tak boleh buat bisnes dalam tirai besi, tapi income beliau masih dapat dan juga malah berkembang. Okay. Kemudian sebab lain beliau buat bisnes public goal adalah sebab bisnes public goal adalah lebih mudah berbanding bisnes lain. Tuan-tuan boleh survey, tuan-tuan tak percaya. Dan untuk malam tuan-tuan, mungkin mentor kita tak cerita tadi. Sebenarnya tuan-tuan, pengalaman beliau, Tuan Zikiti dalam bisnes ni sebenarnya bukan di public goal. Public goal bukan bisnes pertama beliau. Beliau sudah 7 tahun di bisnes yang lain. Okay, maksudnya beliau sudah survey banyak bisnes dan buat banyak bisnes dan buat banyak kesilapan. Kemudian lepas 7 tahun buat bisnes lain lah, bila mula dengan public goal barulah beliau jadi the fastest growing master dealer tuan-tuan. Okay. Jadi tuan-tuan, sebenarnya proses bina bisnes ni adalah proses membina diri. Di public goal kita letak 3 ke 5 tahun tu adalah bagi orang yang kosong, zero nak bermula, terus boleh capai financial freedom dalam tempoh 3 ke 5 tahun. Okay. Dalam bisnes ni saya nak ingatkan ada fasa yang pertama kita membina diri, yang kedua baru kita membina customer base. Okay. Bagi yang dah membina diri, macam Tuan Zul, mungkin dia boleh jadi fastest growing master dealer sebab beliau sudah membina diri melalui proses membina diri 5 tahun dalam bisnes lain dan mula menampakkan hasil pada tahun ke-6 dan ke-7. Kemudian barulah beliau jumpa bisnes public goal. Waktu itulah baru beliau jadi fastest growing master dealer. Tapi tuan-tuan, sekarang kita ada business PG Business School. Jadi kita boleh jimatkan masa 5 ke 7 tahun tadi. Dengan tuan-tuan bermula dengan zero tuan-tuan. Saya student dulu bermula baru lepas SPM umur 18 tahun. Tapi tuan-tuan fokus betul-betul 3 ke 5 tahun, tuan-tuan boleh achieve financial freedom. At least tuan-tuan boleh retire young. Kemudian tuan-tuan, bila tuan-tuan dah cukup 1000, saya suka Robert Kiyosaki punya buku, retire young, retire rich.
1000 frontline ni tuan-tuan tak kaya tuan-tuan. Tapi tuan-tuan tak miskin lah. Ini dipanggil retire yang. Kemudian tuan-tuan lepas 1000 frontline, kalau tuan-tuan nak retire rich dan retire ultra rich, tuan-tuan boleh pilih untuk set new goal untuk ada 1000 FMD. Itu next level. Tuan-tuan boleh pilih bila tuan-tuan dah achieve 1000 founder masila. Yang penting sekarang tuan-tuan, tuan-tuan achieve financial freedom dulu. Retire yang dulu ataupun retire je dulu. Okay. Kemudian tuan-tuan, point yang keempat, kita ada sistem. Dengan sistem ni, bila kita dah ada sistem, yang penting tuan-tuan jangan ambil mudah. Okay. Setiap minggu sebelum ni, mahaguru kita, CFO of the CFO dalam grup emas, turun padang bagi training kepada tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan jangan ambil mudah. Sebab tuan-tuan jangan ingat ini adalah selama-lamanya. 3 tahun lagi tuan-tuan, mungkin tuan-tuan syukur dah tak ada tuan-tuan. Dah tak sampai kalau lagi training. Jadi tuan-tuan kena grab betul-betul 3 tahun ni, fokus bina betul bisnes. Sebab nanti tuan-tuan akan menyesal kalau tuan-tuan tak follow sekarang. Jadi tuan-tuan, dengan ada PG Business School, success is predictable. Tuan-tuan kena follow saja. Eh. Kemudian tuan-tuan yang kelima sekali adalah tuan-tuan tak boleh ada plan B. Tuan-tuan tak boleh ada plan B. Okay. Saya tengok tadi mentor Tuan Zul, masa Tuan Zul cakap tadi, untunglah Tuan Zul dengan Tuan Syukur mula awal dulu. Cuba kalau tuan-tuan berada 10 tahun dulu. Mungkin tuan-tuan tak buat bisnes PG. Rupanya saya tengok dekat komen, masih ada yang ragu-ragu dengan bisnes PG. Masih ragu-ragu dengan PG sistem. Tapi tuan-tuan, kita dah ada proven. 2 tahun tuan-tuan dalam penjara. Penjara ni tuan-tuan bukan tak mati tak hidup. Tuan-tuan kata tak mati tak hidup. Ha? Status kita berubah. Bekas banduan tuan-tuan. Kalau kerja tuan-tuan mungkin jatuh miskin. Nak urus kes tu beratus-ratus ribu tuan-tuan. Ini saya bongkarkan lagi rahsia. Okay? Dan kita ingat pesanan Datuk. Datuk cakap, Datuk pun cakap masa training kami dengan dalam G100, masa mentor tak ada, kami buat training. We will not going to fail you. Ini pesanan Datuk. Okay? Dan Datuk memang seorang jujur. Tuan-tuan kena nanti one day bila tuan-tuan dah masa gila, tuan-tuan ada peluang, tuan-tuan kena grab duduk satu meja dengan Datuk. Okay? Syaratnya tuan-tuan kena jadi founder masa gila, dan lepas tuan-tuan jadi founder masa gila, tuan-tuan kena target capai founder council member. Okay tuan-tuan, itu saja wrap up hari ini, 5 poin penting. Okay, dan saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Mentor Zulkifli Syafiee, dan saya doakan semoga semoga dream tuan untuk melahirkan 1000 FMD, 1000 MD sebelum tahun 2024 akan tercapai. Bersama bersama tim kita bekerja, dan saya sangat yakin kita akan capai. Kemudian tuan kepada hadirin semua, saya nak remind sikit, next kita punya sharing ni, kita akan terus dengan sharing ni pada Sapphire Seed Star Founder Master Dealer Public Gold, Tuan Syukur Hashim sendiri akan bagi sharing Sapphire Sharing Night ni dengan moderator kita. Sekejap saya check. Moderator kita minggu depan adalah Puan Saleha Abdul Rahman. Okay. Okay, ini jadi tuan-tuan, siapa yang dengar perkongsian malam ni, pastikan semua hampir 1000 attendees ni kita jumpa di minggu depan. Sekian itu saja dari saya. Apa saja salah kurang daripada saya, mungkin ada poin yang saya tertinggal, saya mohon maaf. Jadi apa yang kelebihan itu datang daripada Allah SWT. Sekian itu saja pada malam ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa tuan-tuan di Puncak Kejayaan.